Available. Be sure. No! Follow Scotch! Napola! Kabush! Volumbaga! Tamugla! Tamugla. No. Follow Scotch. Kabush. Kabushki. Oh, volong keyboard. Be sure. Wabla flea. La jugu sapa juve. No. Follow volong baga. Volong bogo ya. Balaka juve. Kabush. Be sure. Revelodge. Panoki Paduj. Tamugla. Javaluchu. Paloksa Puchi Puch. Sí, oh, I see. Ah, ça vous dit? Thank you.
Cornwa. Chandogo. Oh, Bogololo. Campacho. Pentwayo. Kayoto. What? Obusiviv. Flakoba. Nifli. Lanam. Lanam. Gadlam. Oh. Nivlam. Nivzaba. Nip. Aww. Nivwivum. Asipanem. Zeba. Wivum. Shalur Ralafu!